Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binabil karim wa ala alihi wa ashabihil kiramil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wafdalus salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, yang saya hormati legismilikan tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan haji, tuan-tuan guru, tuan-tuan hajah, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya, dengan sifat Rahman dan Rahimnya, dapat sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan kuliah kita pada malam ini mendapat barakah, hidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ianya menjadi bekalan kita di akhirat insyaallah taala. Alhamdulillah, kita sambung kuliah kita masih lagi dalam kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin, yaitu muka surat 26 yang di bawah tu. Demikian lagi wajib ke atas setiap orang yang akil baligh itu membenarkan akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada sekalian yang dikhabarkannya daripada Allah Subhanahu wa taala, sama ada perbuatan dunia ataupun akhirat, ya. Jadi kita ini wajib membenarkan ataupun mengimani apa saja yang telah dikhabarkan kepada kita dari Nabi SAW, sama ada urusan dunia ataupun urusan akhirat, ya. Dan bahwasanya tiada terima iman seseorang melainkan membenarkan akan barang yang dikhabarkan oleh Nabi SAW, ya. Maka kalau kita tidak terima apa yang Nabi khabarkan, itu tandanya kita tidak beriman kepada Nabi SAW. Dan akan khabar yang kemudian daripada mati seperti soal munkar dan nakir, yaitu malaikat yang hebat lagi menakutkan yang mendapatkan dia akan mayit orang yang mati, maka bertanya kedua-duanya itu daripada tauhid dan agama, dan disalah dengan katanya, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Maksudnya siapa Tuhanmu dan apa agamamu dan siapa nabimu, ya. Kedua-dua malaikat itu yaitu permulaan fitnah kemudian daripada mati, ya. Jadi inilah yang kita nak cerita sikit hari ini tentang munkar wa nakir, supaya kita ni sebagai umat Muhammad, kita tidak mengingkari adanya hidup setelah mati. Hidup setelah mati, ini kita mati, dalam mati itu kita ada hidup selepas itu, ya. Jadi kita wajib imani sebab ini khabar dari Nabi SAW kerana adanya siksa kubur, iaitu munkar wa nakir. Pertanyaan, itulah mulanya fitnah kita dalam kubur, ya. Sebab zaman ini ada orang tidak percaya adanya siksa kubur, gitu, ya.
Maknanya zaman ini ada orang yang tidak percaya rupanya ada siksa kubur. Sebab macam golongan orang-orang apa, orang-orang liberalism, pluralism. Mana nak beriman dengan adanya hari ataupun siksa kubur, sebab dia melihat zahirnya kalau kita mati digali kuburnya itu tidak kelihatan apa-apa pun. Macam itu juga jenazahnya, tak nampak pun dalam tu ada malaikat pukul ke, malaikat mengamuk dekat dalam tu pun tak ada. Maka dia kata siksa kubur itu tidak ada. Ni zaman ini. Aisyah bertanya kepada Nabi SAW, dia kata, ya Rasulullah, apakah ada siksa kubur? Kata Nabi, na'am, azabul qabr haqqun. Ya Aisyah, dia kata, siksa kubur itu benar adanya, terjadi. Jadi orang yang tidak percaya adanya siksa kubur, besok dia disiksa kat kubur. Gitu. Siapa yang tidak percaya adanya siksa kubur, maka besok di dalam kubur dia kena siksa kubur. Gitu. Sebagaimana Imam Ghazali menjelaskan dalam kitab Iqtisad fil i'tiqad, apa dia kata? Babu bayani wujub at-tasdiqi min adzabil qabr wa qad waradta bihil akhbar fa yajib tasdiqu bihi li'annahu mumkin. Berita tentang azab kubur itu telah diriwayatkan, maka wajib mempercayainya kerana hal itu adalah mungkin. Dia kata sebabnya kita melihat orang yang dalam kubur itu tidak punya apa-apa masalah. Dia tidur aja. Dia nampak pejam mata je gitu, tak bergerak-gerak. Tapi kata wala yadfa'u zalika ma yusyahadu min sukunil ajza'il mayit wa adami sama'ina lis-su'alillah. Maknanya dekat dalam itu dia tak buat apa-apa pun. Tidak bererti bahawa kerana jasanya itu diam atau kita tidak mendengar pertanyaan, maka itu mustahil. Gitu kan. Maknanya kita melihat mayat dalam kubur itu macam mustahil lah. Yang baru-baru ni kan adik Zara tu kan dikembalikan, dibongkar balik kan. Walaupun sejak cerita ni saya belum pernah menangis tengok cerita ni lah, menangis saya lah. Tengok Zara ni kan, ceritanya sedih lah kan. Kita ada anak ke asrama, bully ni memang biasa lah bully. Bully ni saksi kita ada anak ke asrama pun kena juga, kita faham lah. Tapi ini dahsyat lah kalau misalnya kata betul lah. Sebab kalau tak, pasti jangan kongsi kan. Jadi andai kata benar lah berlaku bully ni sampai mati, memang dahsyat lah. Tapi mungkin ni zaman akhir zaman tuan-tuan, budak-budak kecil pun dah pada bully orang. Ya, budak kecil kan, ikut sekolah, pasal sekolah saya sekolah bandar, sekolah besar gitu kan. Darjah 2, 16 orang. Darjah 2, ada budak tu ada penyakit gatal-gatal kan, sian tengok dipukuli budak tu. Pukuli lah. Yang mukul pun budak darjah 2 juga. Dia dah mula. Memang ada budak-budak ni macam tu. Pesennya ni macam baik. Ada berlaku budak sekolah ni dia baik. Tapi kakinya geratil. Nanti dia letak kakinya bintis orang. Dia dia tu. Yang dibintis tu pula patah tangan tau. Masuk hospital. Bayar hospital RM800. Yang main tahu. Ni boleh lah. Jadi mudah-mudahan selamat lah anak-anak kita ni kan. Itu kalau kena pada anak kita macam mana kan. Sekarang nak cerita si Zara tu mati, dikembalikan semula. Macam itu juga kan. Tak fikir pun kita ada pertanyaan dalam kubur. Itu sebab tu cerita alam barzah ni tuan-tuan sangat panjang. Pasal cerita ni nanti saya takut syarahnya saya tu panjang sangat. Syarah tentang bab ini panjang sangat. Takut nanti jemu pula. Jadi dikembalikan, tengok jenazah orang mati ni bahagian ni masing-masing. Memang kalau ikut hukum kita 23 hari itu, kalau kajian memang dah hancur lah kan. Tanah, dia bila perut biasa 3 hari dia dah menggelembung lah.
ada menggelembung, nanti ada laba-laba, kata nanti jadi ular. Tapi tengok kucing kalau mati, tuan-tuan gali kuburkan, buka balik. Pernah buat tu. Seminggu tengok berulat dah semuanya. Minggu je, ni 3 minggu lebih kurang. Tapi dah masih utuh tu. Tu yang sedih oh, macam sedih ya Allah. Apa dia? Apa sebetulnya yang berlaku ni gitu kan? Macam tu sekali oh. Apa yang berlaku Maknanya kalau 3 minggu tu mungkin dah repot. Sikit lah maknanya dah. Kulit ni mesti dah menggelupas lah. Kulit mesti dah menggelupas, mata mesti dah tercabut kan. Ini masih utuh bagi kita tadi kasih tengok kan. Fikir-fikir apa amalan budaknya, apa yang berlaku sekarang ni kan. Jadi pertanyaan-pertanyaan yang tak dapat nak dijawab. Inilah dunia huru hara, jadi huru hara. Fa innan na'ima sakinun bi zahirihi. Dia kata sebagaimana orang tidur nampak tenang lahirnya. Itu kata Imam Ghazali. Kita wajib imani ini kabar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok orang mati itu dia kata fa innan na'ima sakinun bi zahiri. Kita tengok orang tu tidur aja pada zahirnya, wa yudriku bi batinihi minal alami wal ladzati ma yuhissu bi ta'thirihi inda tanbih. Tetapi batinnya merasa kesakitan. Tengok orang yang tidur itu, tidur tenang aja. Padahal dia tidur itu, dia mimpi jumpa hantu, mimpi dikejar anjing, kalang kabut dia. Tapi dia tidur. Begitulah alam barzah. Kita tengok zahirnya, begitu je. Sebab itu kehebatan Allah menciptakan alam ini. Yang zahirnya kita tak nampak. Rupanya batin yang bergejolak gitu. Tahu. Macam kita suka dengan seseorang kan. Nampak tenang aja, batinnya bergejolak gitu kan. Kita marah dengan orang, tengok kita ni tengok tenang aja gitu kan. Nampak tenang, batin kita ini tak puas hati betul kan. Begitulah Imam Ghazali, tengok orang tu tenang padahal pada batinnya itu bergejolak lah. Sampai orang kadang-kadang tidur tu tenang, sekali bangun dia bercerita tentang pengalaman dia waktu dalam tidur dia datang tu. Dia maknanya tanda ini merasa kesakitan atau kenikmatan yang dirasai dalam keadaan bangun dia merasa kesan daripada tidur itu. Itulah disebut namanya alam barzah. Apa makna barzah? Ini saya tak payah nak terangkan lah. Kenapa namanya barzah? Yang kita nak cerita ni tentang siapakah itu disebut munkar wa nakir, ini yang penting. Jadi saya pun buka-buka kitab apa munkar wa nakir ni siapa. Sebab ini yang akan kita hadapi nanti. Kita ni dah menuju ke arah itu. Kita tak ke mana lepas ni. Itulah tempatnya. Alam kubur lah yang kita akan pergi ni. Mungkin besok, lusa, minggu depan, tahun depan. Macam mana pun kita akan hadap tempat itu. Sebab tu kita kena pelajari siapa dia supaya kita jadi insaf. Gitu Kita tak mungkin hidup mungkin 10 tahun, 20 tahun lagi. Tahu. Kalau macam Mahathir tu memang terjaga. Makan pun makan pilih-pilih. Sedap, tengah sedap berhenti. Kita tengah sedap memang tak berhenti lah. Tengok Mahathir makan, dia kata sedap berhenti. Mana boleh kan? Kita kalau makan nasi, ayam kan habiskan dian. Dia paling sedap. Yang kendian sedap tu lah kena habiskan. Gitu kan? Kalau makan nasi, lauk dah tak ada, nasinya tak habis. Buat nasinya kosong. Dah tahu, itu kan? Jadi kata wa minal imani bil yaumil akhir al imanu bi kulli ma akhbara bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam mimma yakunu ba'dal maut. Dan termasuk beriman dengan hari akhirat adalah beriman dengan segala sesuatu yang Nabi khabarkan tentang apa yang terjadi setelah mati. Itulah tanda kita beriman dengan Allah dan hari akhirat. Kenapa kita kena beriman dengan hari akhirat ini? Gitu kan? Sebab kalau orang tidak beriman dengan hari akhirat, dia tidak akan beramal.
Kalau kita sekarang kat dunia ni tak percaya di hari akhirat, nak beramal ke? Tak nak. Maka sebab itu kita disuruh beramal soleh, kerana kita tahu selepas hidup ini ada kematian. Di dalam kematian itu ada berlakunya peristiwa yang mengerikan. Gitu. Maka dengan sebab itu kita beramal. Cuba kalau kita tidak beriman dengan hari akhir, maka orang tidak akan beriman dan tidak akan beramal. Banyak kan orang yang tak beramal, itu tandanya tidak percaya adanya hari akhir. Siapa yang beriman dengan Allah wal yaumil akhir, siapa beriman dengan Allah dan hari akhir, ayat ini kan. Tandanya orang yang tak beriman dengan Allah, dia tidak beriman dengan hari akhir. Tengok orang yang tak sembahyang, yang kerja minum arak, yang pergi dekat disko, yang pergi macam-macam lah maksiat, dan mana pergi amal? Sebab dia tidak percaya dengan hari akhir. Kalau percaya mungkin sekadar percaya saja, tapi tidak meyakini adanya hari akhir gitu. Kerana barang siapa yang tidak beriman dengan hari akhir, maka dia tidak mungkin beriman dengan Allah dan dia tidak akan mengerjakan amal soleh. Jadi tak buat apa-apa lah kat dunia ni. Sekadar duduk-duduk, senang-senang, lepas tu mati. Gitu aja. Dinamakan dengan hari akhir kerana apa? Sudah tidak ada hari lagi sesudahnya. Maka inilah yang terakhir. Dan permulanya hari akhir itu bermulanya dengan alam kubur. Itulah permulaannya. Dan siapa yang masuk dalam kubur, maka itulah awalnya hari akhir. Sebab kita tidak akan kembali semula ke alam ini. Tak akan kembali. Walaupun kita kalau boleh nak kembali semula, memang tak boleh lah Pak. Orang yang mati itu disebut, orang mati itu dia kata nak kembali semula. Maka dia kata, kembalikanlah aku, farji'na na'mal salihah inna mukinun. Farji'na, ya Allah kembalikanlah kami, na'mal salihah, kami nak beramal soleh, inna mukinun. Sekarang baru aku yakin rupanya benar agama Islam ni. Gitu. Dah tak dapat lah. Tu Allah Ta'ala dia selalu beritahu, hal alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kita ni lupa, lalai dengan urusan dunia sehingga kita masuk ke dalam kubur. Jadi banyak orang yang lalai ni. Yang lalai, yang leka, yang lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampailah dia masuk ke dalam kuburnya. Ini yang berlaku kepada Sayyidina Utsman Ibnu Affan. Ketika dia bercerita tentang kubur, dia menangis semahu-mahunya, padahal dia itu adalah sahabat Nabi yang dijamin surga. Padahal Utsman Ibnu Affan termasuk salah seorang para siddiqin. Siddiqin ni ada berapa golongan, insyaAllah akan datang kita akan cerita tentang berapa golongan yang tidak kena tanya oleh malaikat. Walaupun sebagian ulama mengatakan semua kena tanya, namun sebagian ulama kata ada yang tidak ditanya. Istilah Nabi tak ditanya, para siddiqin tak ditanya. Siddiqin, syuhada, para syuhada tak ditanya. Maka syuhada dengan siddiqin lebih tingkatan tinggi siddiqin gitu kan. Namun Utsman Ibnu Affan ini termasuk golongan siddiqin, dia tak ditanya pun. Namun dia kata apabila dia berdiri di sebuah kuburan, bila dia menangis sampai janggutnya basah, maknanya betul-betul nangis lah. Bukan menangis main-main, menangis agak acak-acak kan. Bukan menangis sekadar menangis, tapi memang betul-betul menangis. Kerana dia takut dengan kubur. Cerita tentang neraka dia tak nangis. Gitu kan. Dia seperti kata innal qabra awwalu manazilil akhirah. Kubur itu adalah awalnya tempat akhirat. Fa inna siapa yang selamat, maka selepas itu
aisar minhu. Siapa yang selamat dekat kubur itu selepasnya mudah. Siapa yang tidak selamat di dalamnya itu, waktu itu, maka selepasnya lebih sukar. Buktinya Fir'aun. Fir'aun, dia dalam kubur disiksa oleh Allah Ta'ala. Siang dan malam dilihatkan neraka lagi. Gitu kan? Dalam kubur itu disiksa. Fir'aun ni disiksa siang dan malam, disiksa, sambil disiksa itu dilihatnya neraka siang dan malam. Maknanya selepas itu sukar. Jadi kita ini nak melepasi diri daripada ini, gitu kan. Jadi siapa yang terlepas dari siksa kubur ini, maka selepas itu mudah jalannya. Lagi mudah. Jadi dikatakan wa qalu ma hiya illal hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhliku illa al-dahr. Dan mereka berkata kehidupan ini tidak lain hanyalah kehidupan dunia saja. Ini orang kafir kata, dikata selepas hidup ini dikata dah tak ada apa-apa dah, mati gitu je. Ini Quran mengatakan apa? Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Dan mereka berkata kehidupan ini tidak lain hanyalah kehidupan dunia saja, kita mati dan kita hidup dan tidak ada yang akan membinasakan kita selain masa. Kata gitu aja. Macam sekarang ni cerita macam adik Zara ni, kalau berlaku kan ada pembalasan je, tak mati gitu. Sebab itu pentingnya hari pembalasan. Ingat ya, dunia bukan tempat hukuman. Dunia bukan tempat balasan. Dunia tempat bunga-bunga balasan. Balasannya akhirat besok. Kalau manusia dibalas kat dunia ni sekarang, apa gunanya di neraka kat sana? Sebab itu segala kejahatan yang kita buat, kita lakukan, hitungannya kat sana besok. Contoh orang tu minum arak, akibatnya sakit jantung, itu akibat dia. Dosanya nanti ditanggung kat sana. Begitu kalau tidak taubat. Maknanya apa saja amal buruk yang kita buat, dapat sakit, apa lagi, macam-macam lah kita dapat, badan kita tak sihat, itu baru bunga-bunganya saja. Balasannya nanti di akhirat. Sebab apa saja perbuatan yang kita lakukan, baik atau buruk, balasannya di akhirat besok. Gitu. Sebab itu disuruh banyak beristighfar supaya kita banyak diampuni Allah. Fayu'minu nabi fitnatil qabr wa bi'adzabil qabr wa na'imi. Maka li sunnah wal jamaah beriman, percaya dengan fitnah kubur dan beriman dengan azab kubur dan nikmat kubur. Kubur itu ada nikmat, ada juga azab. Jadi di dalam kubur itu ada tukang penguji. Inilah namanya fitnah. Dalam kubur itu ada makhluk penguji. Ujian. Kan ada soalan kat situ kan. Sebab itu disebut fatanani. Dua makhluk penguji dalam kubur ni. Gitu. Satu namanya munkar dan yang kedua namanya nakir. Ini adik-beradik kembar ni. Adalah dua malaikat yang secara khusus menguji iman manusia di dalam kubur. Ini dia uji kita kat dalam tu. Kata Imam Al-Munawi, nama mereka diberikan kenapa? Mereka mengingkari atau tidak mengenali roh tersebut. Mana munkar wa nakir ini, dua ini diingkari. Dia ingkari kita, kita ingkari dia. Apa maksudnya? Saya mengingkari dia, dia ingkari kita. Gitu. Mana mengingkari bukan yang munkar itu dibuat munkar, tidak. Nakir buat munkar, tidak. Munkar wa nakir ini maknanya apa? Munkar tu tak pernah kenal kita. Kita pun tak pernah kenal dia. Dia nengok orang tu tak ada perasaan. Itu perasaan. Sama ada yang ditanya itu orang soleh, orang tak soleh, suaranya tetap macam petir.
Macam saya kan, kalau jumpa Haji Selamat, contoh saya ni tiba-tiba tak sengaja terlanggar Haji Selamat. Kita ni, saya ni pemarah, Haji Selamat pun pemarah. Bila saya toleh, Ustaz, tak marah tak? Dia tak, dah kenal. Kan? Saya je Haji Selamat naik kereta tiba-tiba, Haji Selamat serta tak pakai kacamata hitam. Aku pun pakai topi, berlanggar, sekali buka kacamata, nak marah ni. Ustaz, Haji Selamat, nak marah. Malah pergi minum air kat tepi luar. Salah apa? Kenal. Ini malaikat tak kenal. Lepas tu diingkari. Malaikat tidak mengenali orang itu pun tak mengenali malaikat yang mengerikan. Dan kata orang yang melihat itu, dia belum pernah terpikir pun, ingkar ke otak ini, mengingkari. Belum pernah jumpa makhluk seganas ini. Begitu. Yang malaikat ni pula tak pernah fikir, aku tak kenal kau siapa kau. Begitulah. Itu malaikat dalam kubur tak boleh rasuah. Tak kenal pun. Sebab tidak dikenali kita ni. Dia tak kenal kita, kita tak kenal dia. Macam kalau kita ambil ujian, tak lulus, tapi boleh kau tim kan? Alah Ustaz, lihat Ustaz. Aku orang 2 je Ustaz, naikkan aja lah. Kayak gitu kan? Pasal kenal. Cuba tak kenal. Lulus, kalau memang tak lulus lah. Tak kenal. Cuba kenal lah Ustaz. Ni kalau dia lulus, kita asam pedas lah Ustaz. Kasih asam pedas, lulus. Pasal kenal. Ini tak kenal langsung. Gitu kan. Nama mereka diberikan kerana mereka mengingkari atau tidak mengenali roh yang ditanya. Seolah-olah mereka orang asing betul. Jadi dia akan marah betul. Munkaru wa nakiru kana yunkirani awla yu'arifanihi. Dia ni diingkari dan tak kenal pun kita. Jadi tak kawan dengan kita lah. Tak rapat dengan kita. Bukan tak rapat, memang tak kenal langsung. Sebab itu dia tak kira siapa di depannya. Dia akan tanya marrabbuka. Dia akan tanya dengan suara yang sangat keras ya. Kemudian diriwayatkan daripada Abu Hurairah, idza qubiral mayyitu aw qala ahadukum atahu malakan aswadani azraqani. Apabila seseorang dikuburkan, datang 2 malaikat berkulit hitam kebiru-biruan. Wajah dia ni besar ke kecil? Besar. Ya. Bernama, satu namanya Munkar dan satu namanya wal akhar Nakir. Wajah dia ni dalam kitab Ahwalul Kubur dikata datang 2 malaikat berkulit hitam kebiru-biruan. Macam mana tu bayangkan hitam biru-biru tu lah. Dengan matanya terbeliak gitu kan. Fayakulani ma kunta taqulu fi hadzal rajul. Dia tanya, apa yang dulu kamu katakan tentang lelaki ini, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu kata Nabi, di dalam kubur yang pertama sekali ditanya tentang aku, maka perbanyakkanlah selawat padaku. Nabi pesan tu. Dalam kubur yang pertama ditanya tentang aku, kata Nabi. Ini ayat dia. Ma kunta taqulu fi hadzal rajul. Kata mereka, apa yang dulu kamu katakan tentang lelaki ini, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu huwa Abdullah wa rasuluh. Kata orang soleh ini, dia adalah hamba Allah dan Rasulnya. Aku bersaksi, kata dia, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ini orang yang soleh. Dia kata, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Summa yubsahu lahu fi qabrihi sab'una dira'an fi sab'in. Kemudian dia dah jawab itu, diluaskan kuburnya sejauh 70 hasta kali 70 hasta.
lapangkan kuburnya itu. Yang boleh jawab. Padahal soalnya dah bocor pun. Orang kafir pun tahu jawaban itu. Bocor dah soalan itu. Tapi di dalam tu tak boleh jawab. Ini soalan yang dah bocor tak boleh jawab. Memang bangang kok. Periksa soalan dah bocor tak boleh jawab. Bangang kau. Bangang. Pening kau. Dah bocor soalan tu. Dia dah boleh baca dah. Dah tahu jawapannya apa. Tapi tak boleh jawab. Habislah Ada dahsyat lah tu Kemudian summa yunawwiru lahu fihi, kemudian dikatakan kepadanya, kemudian lalu diterangkan, dicerahkan baginya kuburnya itu, terang kuburnya. Mudah-mudahan kita ya Allah dapatlah bagian ni kan. Summa yaqulu lahu, summa yaqulu arji'u ila ali fa ukhbiruhum. Kata orang yang mati tadi, wahai malaikat, balikkan aku semula ke dunia ni, aku nak bagi tahu nak bagi tahu keluarga aku. Gimana ya? Dia tak sabar ni bila dia dapat kuburnya dah luas 70 hasta. 70 hasta kali 70 hasta. Kiralah sendiri macam mana besarnya. Kemudian diberinya cahaya yang terang benderang. Ada riwayat mengatakan kuburnya itu ada satu lubang itu, angin surga itu masuk dalam kuburnya. Baunya harum itu. Kata kubur-kuburnya bau harum. Itulah agaknya. Kuburnya dilubangkan itu, angin surga itu menembus itu. Ada riwayat. Sebab itu ada satu kisah dalam kitab Ahlul Kubur. Kalau buka kitab Masyhur itu banyak cerita. Ada penggali kubur, dia gali, penghabisan gali itu belum masuk pun penghuninya, sudah dia nampak luasnya kubur itu. Nampak di buku hijab orang itu kan, di buku hijab luasnya. Apa amalan orang ni? Gitu kan Sebab tu jangan menyusahkan orang. Menyusahkan orang sempit kuburnya. Ini nakal orang kan. Kemudian maka kedua mereka tadi kata tidurlah. Dia kata izinkanlah aku kembali kepada keluarga aku ni. Aku nak balik. Nak bagi tahu dengan mak bapak aku ni sekarang ni nikmat kat sini. Gitu ya. Kata malaikat tak boleh, tidurlah. Nam kana matil urus, kana matil arus, tidurlah macam tidurnya pengantin. Indah, tidurnya macam pengantin. Tidur yang paling seronok adalah malam pertama jadi pengantin. Malam kedua dah tak seronok dah. Malam itulah satu hari itu malam tu. Malam kedua dah biasa-biasa. Malam pengantin luar biasa sikit lah. Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Inilah orang yang beriman ini, Quran kata Allah akan meneguhkan orang-orang yang beriman dengan perkataan yang kukuh tersebut di dunia ataupun kehidupan akhirat. Maknanya apa gitu? Orang yang memang di dunia ini dia rajin beramal soleh, tinggalkan maksiat, hatinya kukuh. Nanti di dalam alam kubur dia pun kukuh. Siapa yang dalam dunia ni hatinya tak kukuh, tak kuat imannya, imannya tak kuat, ibadahnya pun tak mantap, nanti dalam kubur pun sama. Sebab dia kata wa yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit. Allah akan meneguhkan orang-orang yang beriman dengan perkataan yang kukuh. Orang yang beriman, perkataannya kukuh nanti di dalam kubur. Di kehidupan dunia dan akhirat ini, maknanya orang yang beramal saleh dengan kukuh, sembahyang 5 waktu dijaga, puasanya dijaga, perkataan dijaga, semua dijaga, kukuh dia kerana imannya kuat tadi, takut dengan maksiat. Nanti di dalam kubur dia kukuh menjawab soalan, man rabbuka? Allahu rabbi. Man nabiyuka? Muhammadun nabiyyi. Ma qiblatuka? Contohnya kan. Apa lagi? Tanya.
Takkan 3 je, tanya lagi. Wallah mak, pening agak malaikat. Wis, aku tak tanya 3, nak minta 13 nanti. Kerana kukuhnya tu. Ada tak? Mana berani tanya macam tu kan? Dia tak berani kan. Man rabbuka? Allah Rabbi kata dia. Menabiuka? Muhammad Nabi. Apa lagi? Tanya je. Aku jawab kata dia. Pening lah Malaikat pun pening kepala Mana teguh imannya kuat. Fayaqulul mu'minuna rabbi Allah. Maka orang mukmin kata, Rabbku adalah Allah. Wal Islamu dini, Islam adalah agamaku, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyyi, dan Muhammad adalah nabiku. Kukuhlah orang itu maka orang itu tidak akan diisi dalam kuburnya, malah tidurnya macam tidurnya pengantin. Itu yang kita nak tu. Takut kalau kita nak mati. Saya paling takut cerita mati, takut. Dulu saya pernah kuliah di Sri Bunian. Tahun berapa lah tu, cerita mati tu. Sampai orang yang cerak berkuliah saya tu, jamaah tu jumpa saya. Tu cerita pasal kubur. Jumpa saya, Ustaz, saya takut lah Ustaz. Ustaz, cerita mati ni saya takut. Dia nampak dia menggigil takut. 3 hari dia mati. Lepas 3 hari tu dia meninggal. Ada yang gigil tak? Tadi umurnya panjang lagi lah. Dia gigil, dia meninggal. Takut dengan kubur. Sebab itu yang kita tadi, Utsman Ibnu Affan takut dengan alam kubur ni. Ngeri kubur ni. Pertama, kubur tu gelap. Dan kita baring dekat kubur tu, kalau baring terlalu tambah, kalau baringnya miring, sekali kita celik waktu itu, tanah. Begitu tau. Kan kita kan pikir begitu. Sebab nanti bila kita mati, roh kita dikembalikan semula kat situ. Kat situlah kita baru miring itu kan. Bila kita roh dikembalikan, maka mata celik. Sebab itu, orang yang disiksa dalam kubur, roh dengan jasadnya sekali. Bukan rohnya aja, bukan. Roh dengan jasad sekali. Walaupun jasad dah hancur dah, tetap dihukum juga. Tahu tak? Maknanya bukannya yang disiksa itu rohnya, dengan jasadnya sekali, walaupun jasadnya sudah jadi tulang, tinggal tulang-tulang aja. Sebab itu alam gaib, alam roh kita tidak tahu, selebih-lebih tak tahu. Yang tahu roh adalah Allah Subhanahu wa taala. Tak tahu kita. Kita cuma wajib imani ada siksa kubur, gitu. Tak tahu apa yang berlaku. Bagaimana roh ini? Sebab roh dengan jasad macam matahari dengan cahaya, tak boleh pisah. Macam itulah. Pisah maknanya ada. Sebab itu Nabi pernah pergi perang dengan sahabat-sahabat, pergi perang. Lepas pergi perang tu, sahabat marah dengan orang musyrikin Makkah yang dibunuh itu. Dicincang mayat tu. Cincang. Nabi pun tengok, Nabi marah. Dia kata, "Yo, kita berperang di jalan Allah, tegakkan kalimah la ilaha illallah. Bunuhlah musuh-musuhmu, namun jangan cincang mayat musuh." Kenapa? Rasa sakitnya dia itu kena cincang sama macam orang masih hidup. Kena mati lah. Padahal dah mati, cincang-cincang ni hancur dagingnya. Sakitnya itu kata Nabi macam dia masih hidup. Gitu. Itu macam darah tu dibelah-belah tu sakit ke tak kita fikir juga. Mudah-mudahan dia tak merasa sakit lah. Sebab dia orang baik lah. Jelas itu maknanya orang yang beriman, beramal soleh tadi, maka Allah kukuhkan dia jawapan itu waktu di dalam kubur. Yang tak soleh, tak amal soleh, tengok ni. Sebaliknya munafik mengaku aku tidak tahu dan disiksa hingga hari kiamat. Munafik. Wa in kana munafiqan qala sami'tu nas yaquluna faqultu mislah la adri. Jika seorang itu orang munafik,
Orang Islam tapi munafik, itu munafik tak? Munafik ini dia macam Islam padahal dia tak buat perkara Islam. Ini ngeri. Orang itu Islam tapi dia tak buat benda-benda Islam. Minum arak. Yang Islam tak suka dia buat tu lah. Pun termasuk munafik. Munafik sifatnya kan tiga kan. Bohong kalau bercakap. Bohong dengan Allah Ta'ala. Kau Islam atau tidak Islam? Kenapa tak sembahyang? Kan munafik tu. Kau ngaku Islam tak? Aku Islam. Aku beragam Islam. Sehingga orang yang bukan Islam kata dia macam aku sama. Sembahyang pun tidak. Puasa pun tidak. Sama. Orang kafir pakai seluar pendek, nampak peha. Kita pun nak pakai juga. Sama. Sebab kita ni role model bagi orang kafir sepatutnya. Kan gitu kan. Suatu orang perempuan haram, orang perempuan Islam ini haram dilihat auratnya oleh perempuan kafir. Tak boleh. Tak boleh. Mana orang perempuan kafir tidak boleh melihat seluruh aurat orang Islam. Islam kena tutup semua tu dengan perempuan kafir. Tak paham. Nah gitu kan. Nah itu tidak. Jadi dia kata aku dengar orang berkata, maka aku mengatakan juga aku tidak tahu. Dia pernah dengar. Dia pernah dengar cerita ni. Lelaki ni siapa? Dia tanya, siapakah lelaki ini? Gitu kan. Siapa lelaki ini? Tadi dia tanya, siapakah lelaki ini yang pernah kamu tahu? Itulah Nabi Muhammad kan. Itulah Allah dan Rasulnya. Ini tanya pada orang munafik ini, siapakah lelaki ini? Dia kata dia macam pernah dengar. Macam ya tak ya, bingung dia. Dia tak boleh nak cakap, tak boleh. Dia kata apa? La adri, aku tak tahu. Ini ceritanya. Dalam kuburan nanti orang munafik ini macam pernah dengar. Dia bingung. Apa ya? Sopo ya ni? Embulah kan gitu kan. Tak tahu. La adri, aku tak tahu orang munafik. Fayaqulani qad kunna na'lamu annaka naqulu dzalik. Kata muka manakir, aku tahu inilah jawaban kau. Dikata hanya dari lidah orang lain. Maknanya apa? Kau ni memang tak yakin kau ni. Kau punya jawaban ini aku tahu memang kau ni memang jenis tak yakin. Tak yakin kau ni. Kau ni tidak yakin dengan dirinya sendiri. Dia ni tak yakin mana apa dia. Bila tak yakin mana kat dunia tu dia sembahyang tak sembahyang. Macam tu lah. Dia Islam, tapi dia tak sembahyang, tak beramal soleh, buat maksiat. Di Islam, maknanya dia tak yakin. Jadi bila dia tak yakin, jawapannya dia kat kubur tak yakin. Wa ammal murtad fayaqulu la adri samitun nas yaquluna syai'an faqultu. Adapun orang yang ragu-ragu tadi, dia pun kata, macam tu. Awak tahu tak siapa lelaki ini? Dia pun kata, itu maknanya apa? Macam ni lah. Kau tahu tak siapa lelaki itu? Gitu. Dia bingung. Gitu. Dia tak boleh jawab. Itulah dalam kubur nanti. Bagi orang yang tidak yakin. Islam tapi tak beramal soleh. Islam tapi tak sembahyang. Islam buat maksiat. Dia tahu tak dalam kubur ni, dia tahu tak apa tu ada siksa kubur? Dia tahu tapi tak yakin. Macam ya salah dia pun. Macam tu. Jadi jawapan yang dibagi itu dia tak kukuh. Gitulah. Ditanya wa abal murtad fayaqulu Ditanya, siapa lelaki ini? Belum tanya malam buka. Siapa lelaki ini yang pernah kamu lihat ini? Dia pun bingung. Dikata, yaqulu syai'an fakultu. Dia kata, aku tak tahu. Aku mendengar manusia mengatakan aku tak tahu. Mana orang pernah mendengar orang cakap tapi aku tak tahu siapa dia. Jawapannya tak boleh nak keluarkan. Itu. Tidak kukuh.
Maka itu maknanya apa? Dia punya iman dia cuma dekat mulut. Beriman dengan Allah tak iman, tapi tak buat. Beriman dengan Allah tak beriman, tapi dia tak buat sembahyang. Iman tak beriman, iman, tapi buat dosa. Gitu ya. Iman tak iman, beriman, tapi dengan mak bapaknya pun melawan. Macam-macam. Jadi bila sebut aku tak tahu gitu ya. Fa yuqalul ardi alqaimi alaihi fatal ta'ima alaihi. Kemudian kata malaikat, wahai bumi, malaikat kata al-aqimi alaihi fatal ta'ima alaihi. Tutuplah kuburnya, dan kuburnya pun merapat ke atas tubuhnya. Perap habis. Gitu. Belum dipukul nih. Di soal pasal Nabi tadi tak boleh jawab. Sebab iman di masa di dunia cuma kat mulut. Beramal soleh tak mau. Semua tak nak. Amal soleh tak nak buat. Pergi masjid susah. Pergi sini susah. Tapi kalau pergi tempat maksiat dia pergi. Tempat baik tak nak pergi. Ngaku Islam. Imannya cuma kat mulut. Tak boleh jawab. Kata malaikat, kemudian dikatakan, tak boleh jawab. Okey, wahai bumi, tutuplah kuburnya, dan kuburnya pun merapat ke atas tubuhnya. Fatah talifa fiha al-adlalah. Fatah talifa fiha adlahu, fala yazalu fiha mu'azzaban hatta yub'atsuhu Allahu min madjihi dzalik. Tulang rusuknya menjadi hancur kerana cobaan untuk menggerakkan tulang-tulangnya itu bergerak rap. Alhamdulillah. Dia terus disiksa dalam kubur sehingga hari kiamat. Itu yang Utsman Ibn Affan menangis kerana takut kubur adalah alam yang sangat mengerikan. Gitu. Fayudlabu bimirzabatin min hadidin fayasihu sayhatan yasma'uha kullu syai' ilal insan. Maka dah diperat tadi itu, dihimpit kuburnya, dah diperat, mana ditutup kuburnya itu. Siksanya itu sampai hari kiamat, siksa. Baru dia fayudlabu bimirzabatin, maka dipukul dengan mirzabah. Dah kena perap, kena impit, tulang-tulangnya reput, patah semua, hancur. Fayudrabu bimirzabah, maka dipukul dengan mirzabah min hadidin, dari besi. Lalu dia berteriak dengan teriakan fayasihu sayhatan yasmauha kullu syai'in. Dia menjerit ini, seluruh dunia ini dengar suara dia. Kayak yang dengar orang kampung saja. Kullu syai'in, maknanya semuanya orang dengar. Illal insan, kecuali manusia. Rio. Maknanya semua orang dengar jeritan dia. Tolong, gitu kan. Dia punya suara tu memang mengerikan lah. Tolong, kata dia, tolong. Tak ada siapa dengar kecuali semua orang, semua dengar kecuali manusia. Dia dipukul kerana tidak mampu menjawab, sama saja apakah orang kafir ataupun orang munafik. Mirzabah ini maknanya pemukul dari besi, yang dalam riwayat mengatakan apa? Kalau seluruh penduduk Mina ini, Mina tu tak mana Mina? Bukan Minaci, bukan. Mina tu mana Mina? Penduduk Mina tu waktu haji tu kan ramai. Seluruh berapa juta tu? Berapa juta tu yang kat situ, 5 juta lah kan, kat Mina tu. Mikul mirzabah ini tak ada satu pun yang boleh pikul. Tak terangkat pun. Bila dia dipukul, maka berteriak dengan teriakan terdengar oleh semua makhluk kecuali manusia. Gitu ya. Jadi nanti tersambunglah akan datang. Kenapa jeritan manusia itu tidak didengari oleh manusia? Apa sebab? Ada sebab lah. Cuba kita dengar. Kalau kita dengar, tak gunalah ada alam gaib. Betul kan? Dengar.
Macam Pak Jamal aja nih yang gitu. Jamal mana? Jamal Pak Tongko lah. Pak Tongko bersiksa kita dengar. Alamak kita dengar penerian. Pergi masjid. Kalau macam itulah ada orang pergi kerja. Lu masjid dia. Penuh masjid hari-hari ada ya. Lelaki perempuan tambah ni atas ni papan lagi apa lantai. Tak cukup lagi, tambah bumbung lagi atas. Penuh masjid dah ya. Itulah hari ini kita sama banyak nih ini pasal kubur itu supaya kita faham, kita ingat. Kalau saya punya syarah ni panjang sangat, minta maaf lah ya. Nanti ada bagaimana amalan kita nak mengatasi siksa kubur ya. Apakah penyebab azab kubur, semua kena tahu. Kemudian dalam kubur itu apakah roh-roh ini sentiasa dalam kuburnya, itu kena tahulah. Apakah bapak kita sekarang dalam kubur ini yang dulu pernah disiksa saja? Apakah sentiasa sampai di kiamat? Ada nanti mak bapak kita yang dalam kubur disiksa, dia naik tingkat ke atas pula, duduk di atas kuburnya. Atas kubur. Nah, ini bukanlah dia ada atas kubur, nampak kat kubur tu bapak, jadi bapak bukan. Tu alam barzah. Kubur, dalam kubur tu alam barzah, nanti naik satu tingkat. Nanti sampai tingkat atas, tingkat naik atas. Dia pun hairan macam mana aku ni boleh sampai tingkatan ini. Rupa-rupanya doa anak yang soleh itu penting. Ya, penting sebab membebaskan mak bapak kita satu man mata ibni Adam in qatamal illa bin talak. Ya, terputus amalnya itu kecuali dengan 3. Maksudnya besar, panjang besar tu. Lepas tu sedekahlah banyak-banyak. Ya. Pertama wawaladun soleh. Untung siapa ada anak soleh. Ini anak gitu tak saleh semua. Anak soleh tu dicari, cari anak soleh. Suruh dia sembahyang. Cukuplah nak odokan bapak. Rabbi firli wali walidayya. Gitulah hari-hari. Belajar, tak payah doa lain nak, doa mak bapak juga. Macam apa siapa tu Wais Al-Qarni yang dia tak doa untuknya, untuk mak bapaknya saja. Maknya tanya kenapa nak doa untuk mak? Nanti mak boleh bawa saya pergi syurga. Ini apanya? Macam kita bersedekah, orang yang bersedekah itu tak payah sebut nama kita lah. Ya Allah, ini sedekah mak bapak aku. Jadilah. Padahal dia sedekah mak bapak aku, tak payah sebut nama kita pun tak apa. Sebab dia punya sedekah itu malah diberi 2 pahala. Bukan 1 pahala, 2 pahala. Pahala pertama, pahala keluarkan duit untuk sedekah. Pahala kedua, kerana berbakti kepada mak bapaknya. 2 pahala. Kita malas. Lepas tu kalau sedekah, sebut nama mak ayah, ya Allah ini sedekah bapak aku. Kalau berkorban pun duit banyak, berkorban setiap tahun, sebutlah nama mak bapak aku. Dalam masa yang sama, kita diberi gandaan pahala. Ya? Itu saja untuk malam insyaAllah. 8.38 ni, 10 minit. Jadi insyaAllah minggu depan kita akan sambung tentang kenapa azab kubur tidak didengar oleh manusia. Amalan azab kubur, amalan selamat siksa kubur, kemudian sebab-sebab siksa kubur. Mudah-mudahan kita selamat daripada azab kubur. Wallahu a'lam bishawab. Parah dan suratul Asr. Subhanaka bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.